Sorong ay lemayo ay. Ang nanay siya po tiyan dali na mali may lempo ay. Ah, po yun ay. Nakumay mo na simbali po ako ay. Ang kasimbali may mo ay. Kami loo mali motor ay. Ah, pari eh. Rencana ay. Pak, may loo mali motor po ako ay. Iyaw pari indak pada motor ay. Ay, wakalan ni po. May loo lumugura. Asal dia tuan dari motor eh, dah lalu nak sorong pandamu, ayo motor mali ya warna. Masa, masa itu orang deh, buaya ini deh, nak lambat tu jalan-jalan, ni sama motor, ayo masa ni solai, ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nasa di oh. Nare demi jempu eh. Motornya kambing. Masa mata apa? Dia tiap motor. No, itu tidak pada motor. Tak. Yang ni tayung kok? Oh, lala ni di kamar rosa sangi-sangi. No. Apa nak sangi? Kaya su cambang rosa sangi-sangi. Saya sih tidak tahu pak. Oh, ibu tar posisi toy ini pak. Mereka mesum. Dia merotak mesum. Dan motor. De? Yang nak mengusik kambing ni. Apa ni kau? Itu nama kita. Kita. Apa nak buat? Bung. Mengapa kan deh? Bung. Tahu-tahu mau deh. Nih lo mali motor buat. Motor? Alhamdulillah. Ya motornya buat dia nggak tahu baru. Mas saya tak mendarat memotor eh. Tak sepeda di diulai. Ya jari, naya dia motor dia. Ya iya buat. Buat muda ya duda nolok tu likar ya buat muda turu. Sangka ya tahu itu tidak jamau. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Di mana kau mungkin? Di ini. Jemai teh buat. Naik tembok. Kau tengok tu, kau tengok yang motor. Betul tak nak mungkin? Aiy, dah lama.